Mu dak nikah lagi. Ha, sunat ni rambut panjang sampai punggung orang puan, kerana mengikut amalan isteri-isteri para nabi rambut panjang. Neh. Ha. Ha? Orang lelaki jangan sampai orang kata lah ingat puan, ha, haram. Panjang orang lelaki boleh, tapi jangan sampai orang jadi tasyabuh antara lelaki dengan puan. Nah, lah ingat puan lelaki, ha, tak boleh. Nampak panjang apa atas belakang. Neh. Ha. Benda bunyi khih tu. Dah pendek ke apa? Pendek boleh. Eh, boleh lagu mana tu? Boleh. Atas pada pala bau harus lagi. Dah setuh bau. Sama dengan lelaki haram. Nah, ingat lelaki. Hei, bini aku tu. Apa? Apa rambut macam boleh gitu? Ha, hukumnya haram. Ada lini ropang ni buat potong rambut macam lelaki. Ada mak gad ni. Nampak? Ada sebum-sebum. Eh? Ha, hukumnya haram. Kerana apa? Kerana menyerupai lelaki. Nak? Ha, jadi pastikan para isteri jangan sampai menyerupai lelaki. Nak? Rambut pendek sangat. Ha, biar panjang sikit. Biar orang panggil rambut orang puang. Nak? Ha. Rambut panjang ni untung kalau anak-anak teratuk boleh demoh. Betul tak, Iman? Neh. Rambut panjang ni sipur gulung nak boleh demoh. Dia degah suru kalau bekok budak-budak. Nak, dah rambut pendek nak demoh mana gitu. Neh. Ha.